Seorang kanak-kanak perempuan berusia 2 tahun dan seorang remaja lelaki berusia 17 tahun maut dipercayai akibat keracunan makanan hidangan yang disediakan dalam satu program di sebuah sekolah dekat Sungai Cincin, Gombak. Ketua Polis Daerah Gombak, Assistant Commissioner Nur Arifin Muhammad Nasir sambil mengesahkan kes itu berkata pihaknya menerima dua laporan berhubung insiden berkenaan semalam. Mangsa remaja lelaki dikatakan mengalami cirit-birit sebelum tidak disedarkan diri. Dia meninggal dunia ketika menerima rawatan di Hospital Kuala Lumpur. Mangsa dikatakan makan hidangan dibawa balik oleh ibunya Sabtu lalu. Manakala kes kedua, mangsa kanak-kanak perempuan maut selepas diberi makanan dibawa balik bapanya pada hari dan sekolah sama. Mangsa meninggal dunia di Hospital Selayang selepas mengalami demam, muntah dan cirit-birit. Siasatan diklasifikasikan sebagai laporan kematian mengejut. Terdahulu, media melaporkan seorang remaja maut selepas dipercayai memakan 3 biji telur yang dibawa pulang oleh ibunya daripada satu program di sebuah sekolah agama.